cikgu. Tunjuk, tunjuk kat cikgu. Pesankan. Gambar apa ni? Gambar apa ni? Bel. Beruang. Okey, lagi. Pilih. Masa satu monyet. Okey, lagi. Lagi, lagi satu. Pandai tunjuk kat cikgu. Gambar apa tu? Monkey. Okey, rabbit mana rabbit? Ha, lagi. Lagi. Alright. Tunjuk kat cikgu. Gambar apa ni? Rabbit, panda. Lagi satu panda. Panda. Ya, tunjuk kat cikgu. Gambar. Bear, panda. Ini panda lah. Hari ni cikgu nak Fatih padankan gambar ibu dengan anak tau. Okey, pilih ini. Monkey. Mana? Mana monkey lagi? Wah, pandai. Tunjuk. Tunjuk kat cikgu. Tunjuk. Tunjuk kat sini. Pandai lah. Fatih. Apa? Ni? Rabbit. Mana satu rabbit? Wah. Good. Tunjuk. Alright, pandai. Ni apa? Bear. Mana satu bear? Pandai lah. Tunjuk. Okay, pandai. Okay, mana satu panda? Panda. Okay, tunjuk ke cikgu. Panda. Okay. Lima padankan gambar ibu dengan anak tau. Yang sama. Okay, pilih. Mana satu? Okay, tunjuk dia ke cikgu. Sama boleh. Okay, mesti ke cikgu. Lagi? Wow, gambar apa tu? Beruang. Pandai, Miss Nick. Lagi? Pandai. Ini gambar apa? Ini gambar apa? Panda. Panda. Okay. Ini gambar apa, Iman? Tengok dulu. Gambar anak. Pandai. Dah. Okay, Syafi. Ini gambar apa? Bola pandai. Ini gambar apa? Kereta. Wah. Ini gambar apa? Apple. Pandai lah Syafi. Ini gambar apa? Itik. Kuat. Ini gambar apa? Pokok. Wah, pandai. Cikgu nak idea padankan gambar ibu dengan anak tau. Panda. Dengan? Panda. Ambil. Tunjuk. Wah. Panda. Panda. Okey, mai sini. Ni? Ini satu. Bear. Ni. Nah. Beruang. Okey, mai sini. Apa? Spider. S untuk spider. Okey. Fish untuk hat. Topi. Topi. Okey. I for ice cream. Okay. O for orange. C for car. Kereta. Gambar apa? Gambar itik pandai. Ni gambar apa? Pokok pandai lah Sufa. Okay, yang ni gambar apa? Kereta pandai lah. Ni gambar apa? Bola, yeay.